Hey guys, welcome back to my channel. Hari ni macam korang nampak aku ada Android 18 daripada Dragon Ball. Aku dah siap pasang semalam. Figure ni ok, senang nak pasang sebab dia macam level-level high grade. Dia macam level main kat sini. Ok, so before kita start dengan figure itself, kita start dengan box dia lah. Aku try to replicate apa yang box ni buat, macam peluk tubuh. Kalau korang tengok kat sini, aku baru perasan bila aku dapat box ni. Ni adalah join the exact same macam figure tu. Macam tengok kat sini, tengkuk dia, dia punya jacket dia ada separation, quite nice lah. Aku memang tak perasan. Masa aku beli tu aku tengok macam 18, cantik. Bila aku dah dapat, aku dah nampak dia punya join ni. Nampak kalau boleh tengok ni kan, faham kan apa aku cakap. Tengkuk dia, dia punya jacket ni, nampak. Ok, dekat box ni dah ada tulis special Android part, which is kat dalam dia punya badan ni. Aku malas nak tunjuk lah. Kalau aku tunjuk lah. So ada Android 18 dengan 17. Kat sini ada Android 18. Bila dah siap pasang, postable dia, post dia siap. Dia ada siap macam ni, comic punya effect. Ni dia terbang, dia flying kick kau. Ni adalah facial expression dia. Nanti aku tunjuk dengan dia punya energy effect, energy wave. Kat belah sini sama dengan macam depan. Ok, kat sini ada line up macam Kid Buu, Super Saiyan Goku 4, Goku Super Saiyan 4, Vegeta Super Saiyan 4, Android 17. Ni part dia. Ni stiker, which is actually tak payah pakai stiker pun kat belah mata dia. Dah nice lah. Ni adalah harga dia dalam bentuk yen lah. Sebelah sini pun sama. Ok, letak belakang. So ok, ni adalah semua aksesoris yang ada dalam kotak ni. Dia punya energy ball, energy wave, apa sahaja letak lah. Dia punya stand untuk energy wave dia, expression dia. Ni dia macam tengah marah. Ni dia macam pandang bawah. Okay, face, tangan untuk dia tumbuk orang, which is nice detail actually. And extra belt untuk ada connection point, boleh guna kat stand yang ada ni lah. Ok, kita pergi pada articulation dia. Kepala boleh tunduk macam ni sebab dia ada satu dekat tengkuk dia ni bawah ni, satu lagi standard ball joint, and yang of course lah mudah tercabut. Ok, apa yang tu? Ok, dia punya jacket part ni tercabut, standard lah tu. Ok, biar je lah. Tangan without dia punya jacket tu boleh pergi tinggi ni. Dengan dia punya jacket ni boleh just
sama macam ni, aku rasa macam tinggi lagi lah. Oops, cabut. Untuk ni ball joint je. Yang ni dia macam ketat sikit, dia boleh keluar sikit, tapi of course akan tercabut lagi. Rotation dekat atas bicep tu, join dekat dia punya elbow, which is lebih 90 darjah I guess. Standard ball joint dekat dia punya tangan. Dia ada ball joint juga kat sini, which is quite nice. Dia ada dua part, satu lagi kat sini boleh gerak tapi tak banyak. Nice lah. Untuk skirt ni dia guna soft material, so kalau ada skirt ni dia boleh tendang sejauh tu ke belakang, keluar, sebab dia belahan kat skirt ni, dia tendang banyak tu lah. Untuk lutut dia, kaki dia ada 2 point articulation. Tak boleh gerak sangat kat boot. Standard ball joint dekat kaki. So kita move. Okay, apa korang akan cabut? Cabut kepala dia ni, cabut rambut dia ni, nampak? Crack ni macam ni. Cabut muka dia, and korang boleh tukar kat muka dia yang marah macam ni lah. Muka dia macam dia nak buat Kamehameha, tapi dia bukan buat Kamehameha kan. So attach balik kat body dia. So ni dia tengah, maybe dia tengah jerit kat Krillin kot. Untuk stiker aku cuma pakai dekat ni, logo dia ni, dengan dia punya tali pinggang ni. Okay, now beralih kepada untuk special part dia, dia punya core I guess. First remove dia punya ni, collar jacket. Remove dia punya jacket belah ni depan. Okay, so inilah dia punya core, nampak? Okay, untuk gunakan belt ni, first kita remove belt yang dah sedia ada ni. Be careful. Masukkan belt ni, make sure dia align dengan skirt, sebab tak nak damage kan dia punya soft material ni. Connect kat balik badan dia. Okay, jatuh. Ambil stand yang datang sekali dengan dia ni, Android 18 ni, korang just connect dia kat situ. So korang dah boleh buat pose macam dia tengah floating lah, sambil marah Krillin. So untuk size comparison, ini adalah Android 18, ini Mobile Doll May. Obviously May lagi tinggi. Ini adalah Xia, real grade Xia, lagi pendek daripada 18, tapi 18 lagi pendek daripada May. So aku ada 3 RG Xia, double O riser dengan Quanta, sama tinggi, semua pendek ni je. Okay, itu je untuk size comparison, sebab ini je figure yang aku ada sekarang. Maybe akan datangkan lagi War Greymon ke, tak tahu. Sebab kawan aku ada suggest untuk beli War Greymon dan Metal Garurumon, maybe, tak tahu. So untuk video ni je. So bye.